Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 88 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Ini menjadikan jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 dan telah dibenarkan pulang adalah sebanyak 5,113 kes, iaitu bersamaan dengan 76% daripada jumlah keseluruhan kes. Sehingga 11 Mei 2020 jam 12 tengah hari, terdapat 70 kes baru yang telah dilaporkan, di mana 31 kes adalah di kalangan bukan warga negara Malaysia. Ingin dimaklumkan juga bahawa terdapat 70 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 13 kes import dan 57 kes adalah penularan tempatan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 6,726 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan boleh jangkitan COVID-19 adalah 1,504 kes. Sehingga kini, seramai 20 kes COVID positif sedang dirawat di unit rawatan rapi. Dan daripada jumlah tersebut, 7 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang dilaporkan ke CPRC Kebangsaan, duka cita dimaklumkan terdapat satu pertambahan kes kematian berkaitan dengan COVID-19. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 109 kes, iaitu bersamaan dengan 1.62% daripada jumlah keseluruhan kes.